Okey, salam dan salam sejahtera. Uh, semalam ya, uh, kecoh uh, bahawa ada satu uh, kabar angin lah ya, yang konon-kononnya uh, breaking uh, breaking news ya, yang menyatakan bahawa uh, ahli parlimen PKR dikabarkan uh, telah menarik sokongan kepada uh, Datuk Seri Anwar Ibrahim. Dan saya lihat ada 11 nama ya yang tersenarai di situ. Dan dikatakan juga uh, sidang media uh, akan diadakan pada Jumaat 30 Mei 2025 uh, Saya nak mengesahkan di sini pada saya itu hanyalah kabar angin Dan saya juga lihat uh, YB Menteri Chang Li Kang juga telah pun mengeluarkan kenyataan Bahawa tidak pernah berlaku perkara itu ya Jadi ini adalah satu uh, kabar angin yang dikeluarkan oleh mereka-mereka uh, yang menyerang pula Parti Keadilan Rakyat mengambil kesempatan itu. Dalam isu ini saya nak bagi tahu begini walaupun uh, saya percayalah ahli-ahli uh, parlimen ataupun mereka-mereka yang tersenarai itu uh, saya nampak bahawa tidak mungkin perkara-perkara itu akan dilakukan Kerana apa? Kerana uh, saya faham uh, dalam kita menjadi seorang ahli politik Saya percaya 11 uh, nama yang disebut sebagai mereka nak uh, menarik sokongan itu uh, Mereka adalah orang yang berfikiran matang Bukan uh, disebabkan oleh Rafizi Lamli uh, keluar keluar pula meletak jawatan sebagai menteri dan ataupun Nik Nazmi meletak jawatan sebagai menteri dan akhirnya mereka beramai-ramai nak menarik sokongan itu bukan caranya apa yang mereka lakukan itu adalah sesuai dengan apa yang sepatutnya yang mana mereka mengikut ya satu langkah yang untuk kita menunjukkan bahawa kepada rakyat kepada negara kepada masyarakat bahawa Itulah pendekatan politik baru, politik yang matang yang mereka perlu letak sebagai garis panduan kepada alih-alih politik yang lain di waktu akan datang. Dan perkara ini adalah sangat bertepatan walaupun perkara ini mungkin pernah berlaku di negara ini tetapi perkara ini agak jarang berlaku dan mereka adalah contoh yang terbaik untuk dipertontonkan kepada rakyat. Kepercayaan rakyat kepada pemimpin-pemimpin politik ini sebenarnya sudah merundum dan kalau kita tengok di dalam pemilihan parti Keadilan ini pun rakyat dah boleh lihat bahawa sesuatu yang menyebabkan ketidakpuasan hati rakyat, kepuasan kepada pengundi ataupun mereka yang layak untuk memilih uh, dilihat sebagai telah pun uh, mencemarkan. Uh, jadi dalam isu ini integriti pemimpin-pemimpin ini telah uh, telah pun ditunjukkan dan pemimpin-pemimpin ini juga penuh integriti mereka meletakkan jawatan setelah gagal dalam pemilihan parti. So itu yang kita boleh nampak bahawa bukan disebabkan kita ke politik, tetapi kita nak jawatan menteri, nak jawatan penting untuk tujuan peribadi. Jadi ini untuk menarik uh, orang kata kepercayaan rakyat, terhadap ahli-ahli politik di waktu akan datang. Ini adalah satu jalan yang memang sukar, satu jalan yang orang kata sangat pahit dilalui oleh oleh mereka tetapi perlu mereka lakukan. Seandainya saya berada di uh, landa, uh, di tempat mereka itu, saya perlu mengambil satu jalan yang sama. Kerana apabila kita kalah dalam pemilihan parti, ini bermaksud kita tidak mendapat kepercayaan untuk menjadi menteri. Kalau kita menjadi menteri, tetapi ahli parti kita, pemimpin parti kita tidak mempercayai kita, dia akan menjadikan kita satu bermasalah. Saya ambil contoh, ya banyak yang saya dah lihat apabila Rafizi Lamli menjadi menteri, menteri ekonomi. Apa yang terbaik telah pun diwar-warkan oleh media yang dibuat oleh Rafizi Lamli sendiri ataupun dibuat oleh uh, kementerian orang-orang pati sendiri tidak mau nak memberitahu ataupun tidak mau share ataupun mereka tidak mau mengeksplainkan ke bawah apa sebenarnya yang telah Rafizi Lamli di atas sana sebagai menteri buat. Jadi apa yang berlaku sebab itu banyak akar umbi tidak memahami tentang apa kerja Rafizi Lamli itu sebagai menteri ekonomi. Kerana kepimpinan parti telah pun bertungkus lumus untuk menjatuhkannya. Jadi bila dia dah jatuh macam ini, sewajarnya layak Rafizi Lamli. Tidak perlu lagi menjadi menteri. Kerana kalau jadi menteri pun, akan dibalun oleh kepimpinan parti. Bukan pembangkang yang balun Rafizi, tetapi pimpinan parti yang balun Rafizi Lamli. Dan rata-rata kepimpinan parti, terutamanya di cabang, wanita, AMK, mana mereka mau pergi like, komen, Facebook Rafizi pun tak mau. Nak pergi share apa lagi. Jadi di sini kita boleh lihat. Saya dah perhati benda ini. Beberapa lama dah. Dan akhirnya Rafizi Lamli dinampakkan sebagai sosok yang berada di sana. Seolah-olah gagal. Siapa yang menyebabkan benda ini berlaku? Adalah orang parti sendiri. Saya nak pergi kepada isu Nik Nazmi. Nik Nazmi pula. Dia kalah agak tipislah Tetapi. Dia pun kurang mendapat liputan daripada parti. Sehingga kan dia pun di peringkat cabang ditolak tau. Dan orang memilih Aflin Sauki yang dikatakan Rafizi Lamli sebagai pelawak profesional. Ini adalah satu yang akan datang, dilihat, akan kita jadikan sebagai sejarah bahawa parti ini sedang berada ke arah orang kata pematangan. Walaupun kita dalam parti keadilan ini sudah pun 27 tahun ya uh, tetapi sebenarnya parti ini sedang ke arah matang. Uh, parti ini tidak seperti mana parti lain yang telah pun begitu lama seperti parti AMNO, parti PAS umpama Tetapi kami sedang berarah ke arah matang tau. Ada sebahagian yang kita lihat hari ini tetapi inilah satu bentuk reform, satu bentuk yang akan menjadikan parti ini parti ke keadilan ini bertambah kuat. Uh, bagaimana kritikan-kritikan uh, kritikan saya yang amat pedas Sebenarnya perkara ini adalah amat baik untuk parti itu Kerana disitulah kita belajar banyak perkara Dengan kritikan-kritikan daripada dalam, daripada luar Untuk kuatkan lagi uh, Kerana kalau kita lihat banyak yang uh, telah kita lihat Apabila kita sedang diuji uh, oleh ujian-ujian kuasa ini Maka kita lihat parti kita sekarang ini pun kalau kita lihat uh, seolah-olah sama dan tak ada bezanya dengan cara parti lain tetapi diselamatkan oleh dua individu yang berbesar hati mengikut tradisi yang sebenarnya iaitu meletak jawatan apabila kalah pemilihan parti. Jadi perkara ini akan datang seandainya kita jadi kerajaan pun harus diikutkan supaya berurutan sama iaitu harus berbesar hati kalah pemilihan parti letak jawatan. Okey Isu yang membabitkan berkenaan dengan senarai nama yang sebelas orang yang mana saya tengok orang-orang yang kononnya yang hendak uh, meng, menolak ataupun yang orang kata menarik sokongan terhadap Anwar Ibrahim ini ini perkara yang orang kata komen politik nakal pada saya komen politik yang uh, tidak sewajar je uh, tetapi itulah apabila kita berlakunya pemilihan parti ini maka kecoh dan riuh memang pahit terutama penyokong-penyokong yang ada saya percaya kita akan mengambil waktu yang panjang untuk nak pulihkan keadaan dan di mana-mana pun kawasan termasuk kawasan saya pun dilanda masalah sekarang ini kalau di kawasan saya orang-orang GPS sedang menyatakan bahawa parti keluarga kan tetapi perkara ini perlu perlu saya pulihkan kerana saya tak terlibat dalam isu itu. Lagi satu, saya nak bagi tahu kalau katalah 11 ahli parlimen yang konon-kononnya hendak menarik sokongan ini. Dia punya cerita pun tak ke mana. Daripada cerita nak menarik sokongan lebih baik kata keluar daripada parti, senang. Kan? Dan tidak mudahlah. Orang-orang yang disebut ini pada saya yang konon-kononnya nak keluar parti ini Rafizi Ramli, Chang Likang, Tan Kalming, Akman Nasi, Wong Chen, Zahir Hasan, Li Chen Chung, uh, Seth Ibrahim, On Jafar, On Abu Bakar lah, On Abu Bakar, Aminuddin, Nick uh, Nik Nazmi. Tapi kenapa tak masuk nama Roziah dekat situ sekali kan? Tak cukup tu. Ada lagi 3, 4, 5 orang yang tak masukkan ke dalam tu. Uh. Benda ini saya boleh sahkan tidak betul. Itu saja, Tidak betul dan tidak akan berlaku. Uh. Penarikan sokongan lah dan sebagainya. Itu bukan cara pemimpin parti keadilan. Uh. Cara dia tidak begitu. Jadi jangan percayalah kabar-kabar angin tu. Kabar-kabar angin tu kita pula yang sibuk dengan orang kata nak percaya benda-benda yang memang uh, tak ada. Uh, orang tengok keadaan parti yang berkecamuk dan orang buat uh, macam tu kan. Pada saya, kita tunggu. Kalau betul, tak lama lagi, 30 hari bulan Mei ni, kita lihatlah. Betul tak pada hari Jumaat tu ada berlaku tak? Dan benda ini pun saya tak nampak Rafizi Lamli uh, Orang kata keluarkan kenyataan Apa yang berlaku Orang macam Rafizi Lamli Dia bercakap Orang kata tak selindung-selindung Kalau perkara dia nak lakukan, dia lakukan Jadi perkara ini tak ada keluar daripada mulut Rafizi Lamli Kenapa bila tiba-tiba ada senarai itu keluar jadi orang yang buat senarai ini pun, kalau saya lihat, ini adalah orang parti keadilan itu sendiri yang buat dan akhirnya di-share pula oleh geng-geng pembangkang yang memang nak huru-harakan parti orang lain nah, itu saja banyak perkara yang kita boleh belajar di sini lah dalam isu pemilihan parti ini kalau kita yang mana yang penyokong-penyokong Rafizi, kalau rasa kamu orang masih pengundi atas pagar kamu lihat perkara ini berlaku dengan Rafizi Lamli. Kamu patut daftar. Kamu patut bersama dengan Parti Kedilan. Bersama dengan Rafizi Lamli. Baru boleh angkat Rafizi Lamli ini jadi Presiden. siapa yang rasa sayang dengan Rafizi Lamli. Patut selepas ini pergi daftar. Daftar Parti Kedilan ini mudah tau. Yang pertama kamu download aplikasi Adil. Dalam telefon kamu. Selepas itu kamu daftar dekat situ. Isi form dalam tu, isi lepas tu dah. Tunggu keputusan daripada JPP apabila berlaku nyamai suara JPP yang pertama ni nanti. Maka mereka akan luluskan uh, kamu punya kealian. Bila kamu dah lulus kealian, keluar nombor kealian kamu, dah daftar. Maka kamu lepas ini duduk di cabang mana? Uh, lepas itu kamu sokong kepada Rafizi lah. Jadi sekarang ini ramai pengundi atas pagar yang sayang Rafizi Lamli. Tapi macam mana nak bantu Rafizi Lamli? Tak boleh. Jadi kalau nak bantu Rafizi Lamli, kena daftar parti keadilan dan bersama dengan kami untuk sama-sama. jadi kalau sayang dekat situlah. Jadi kalau kita berkokok dekat luar, masuk pemilihan parti, sokongan kepada Rafizi Lamli kurang, maka kita ni yang bertanggungjawab. Contoh saya hari itu menyokong Rafizi Lamli. Dan saya amat kecewa kerana hanya cabang saya yang menyokong. Tak cukup. Kuantiti itu tak cukup. Jadi kita perlu ramaikan orang kita supaya ramai yang ber, untuk menyokong uh, tim Rafizi Lamli ataupun mereka yang bersama dengan Rafizi Lamli untuk mereka pegang jawatan-jawatan penting ni. Kalau sayangkan parti lah. Uh, kalau rasa nak lihat. Kita kena fikir. Sekarang ini kita kata kita nak boykot pati, kita nak boykot PH. Ini sebenarnya pada saya, saya lihatlah. Ini adalah sebenarnya satu yang pada saya tidak membawa ke arah apa pun. Kalau kamu kata parti ini parti anak beranak, parti Anwar Ibrahim. Kalau suara rakyat, kalau suara ahli akar umbi lepas ini menyokong kepada Rafizi Lamli untuk jadi presiden, dan untuk nak menyokong Rafizi Ramli sebagai the beyond of uh, PM akan datang ke-11 ataupun 12 13 maka kena kuatkan kuatkan Rafizi tu tidak cukup untuk Rafizi Ramli hanya di kawasan dia Pandan untuk kita nak sokong seluruh Malaysia kita perlukan sama macam Anwar Ibrahim daripada mana Anwar Ibrahim dapat kekuatan kerana Anwar Ibrahim dapat kekuatan daripada seluruh Malaysia menyokong dia dan seluruh cabang menyokong dia dan dia kekal sebagai perdana menteri eh presiden parti. Begitu juga dengan Nurul Izzah. Walaupun kita nak menyatakan bahawa di sini ada penipuan, tetapi kalau kita ramai-ramai dah menjadi ahli atau ramai-ramai kita dah ni itulah caranya. Kalau kita cerita nak pergi buka parti baru, kita buka parti baru, dia akan sampai ke satu tahap dalam 5 tahun, 6 tahun akan ada lagi perbalahan baru iaitu perebutan kuasa. Parti PKR ni dulu awal-awalnya tak ada perebutan kuasa, tapi apabila kita jadi kerajaan, kita diuji dengan kuasa. Jadi orang yang telah pun diuji dengan kuasa yang kamu nampak hari ini itulah yang perlu kita tolak. Perlu tolak dia macam mana? Kita ramai-ramai kena menjadi ahli parti. Ramai-ramai kita kena menyokong kepada siapa individu yang kita lihat terbaik. Jadi sekarang ini kalau kita duduk dekat luar, mereka-mereka individu yang terbaik ini tadi masuk pemilihan parti kalah. Mereka jadi menteri pun terpaksa letak jawatan. Akhirnya apa berlaku dengan Rafizi Lamli? Itu apa yang berlaku dengan Nik Nazmi? Itulah. Jadi jalannya itulah. Sekarang ini apa yang berlaku dengan Rafizi Lamli ini telah membuka mata semua rakyat Malaysia. Membuka mata seluruh rakyat Malaysia bahawa Oh Kita perlu bersama dengan Rafizi ini Perlu bangkitkan dia Tetapi kita terlambat Nak bangkitkan macam mana Kerana dia melalui Pemilihan parti Kalau kita tidak nak Parti ini parti keluarga Ramai-ramai kita kena tolak Duduk dekat luar tidak Tidak dapat membantu untuk kita menolak Nepotisme yang kita nak sebut ini adalah satu perkara yang pada saya kita terpaksa menelan dan hanya bercakap kosong kerana yang menyebabkan nepotisme ini adalah melalui demokrasi. Demokrasi macam mana? Seperti mana Datuk Seri Anwar Ibrahim sendiri cakap? Melalui pemilihan parti dan berlangsung. Dan pernyataan adalah bahawa Nurul Izzah menang dengan seluruh cabang, hampir seluruh cabang menyokong dia itu adalah realitinya. Walaupun nepotisme, kita kena tolak nepotisme dengan cara melawan balik. Melawan balik, kalau siapa yang belum jadi ahli, daftar. Itulah. Jadi saya kaji-kaji benda ni kan. Kita yang membenarkan. Nepotisme ni kita yang membenarkan. Bukan Nurul Izzah yang membenarkan. Nurul Izzah, dia seorang perempuan yang pada saya... Kadang-kadang apabila dilambun oleh kuasa, dilambun oleh uh, orang kata... Kena jek-jek sikit. Uh, dia memang macam tu lah. Kau bertanding dengan Nurul Izzah. Kami akan sokong kamu dan sebagainya. Mungkin hasutan-hasutan ini yang menyebabkan dia meletakkan diri dekat sana. Daripada hubungan dia dengan Rafizi pun dah renggang. Kerana gara-gara perkara ini tahu. Dengar hasutan daripada luar dan akhirnya dia pun. Uh, Hero Red Zarul. Dia aku tinggal je lah. Parti je lah PKR. Saya tak akan meninggalkan parti ini. Kecuali saya dibuang pati ataupun saya digantung pati, saya akan tinggalkan pati lah. Ataupun berehat sekejap macam Khairi Jamaluddin. Tetapi ini pati, pati pertama saya dan pati ini yang saya dah duduk lama. So, keluarga saya pun duduk dalam pati ini. So, saya meninggalkan pati ini memang memberi kesan kepada saya. Cara saya nak selamatkan adalah saya kena melihat kawan-kawan saya yang lain. Saya tak boleh tinggalkan pemimpin-pemimpin saya yang lain. Macam Rafizi Lamli, macam Chang Likang, macam Nik Nazmi, macam Akmal Nasri yang ada dekat sana, MB Negeri Sembilan yang ada dekat sana, Roziah, yang lain-lain lagi. Saya tak boleh tinggalkan mereka. Saya sebagai komrad, sebagai ahli parti, sebagai partimen, saya kena tunggu dan saya kena bersama dengan mereka ini. Saya kena menyokong Contoh sekarang ini, kalau saya tak bersama dengan Rafizi Lamli, mungkin tak ada orang yang membuat media untuk dia. Mungkin ada satu dua yang lain lah, tetapi tak ada lah orang orang yang bersama dengannya kan. Jadi tak boleh, saya tak boleh keluar parti, walaupun saya kadang-kadang begitu lantang menyerang hal-hal yang saya tak suka, tetapi bukan bermaksud begitu. Tidak mudah. Bukan mudah untuk kita nak tubuh parti baru dan sebagainya. Saya tidak memikirkan untuk nak tubuh parti baru dan sebagainya. Saya banyak can tau. Banyak peluang untuk saya nak bersama dengan parti lain. Umpamanya parti-parti lokal dekat Sarawak. Banyak. Kalau saya keluar daripada parti kandilan ini. Baik saya pergi cari GPS. Macam yang lain-lain tu. Saya pergi cari parti dalam GPS tu lagi. Baik. Senang. Senang saya dekat Sarawak ni. Dah tak payah pening lagi. Duduk aja dalam... Uh, parti GPS kan Tapi Saya dah memilih parti keadilan ini Kerana nama keadilan Pemimpin ini akan datang dan pergi Kekalahan Rafizi Lamli ini Kita letak sebagai satu pengejaran Tiga tahun lagi Kita tak puas hati Kita buatlah Dan selepas ini Kita juga boleh melihat lagi Banyak lagi perkara-perkara lain Yang akan berlaku uh, PRN Sabah kita akan lalui PRN Melaka kita akan lalui So ini adalah yang kita akan lalui Jadi tidak perlu kita kita lihat Sampai-sampai kita lihat Yang mana yang belum tu Belum berdaftar Bantu daftar keahlian Parti keahlian nak, nak dibawa Adalah kita kena meletakkan Banyak tokoh-tokoh yang ada keadilan Yang melihat keadilan tapi kita tahu sekarang ini, parti ini bukan kita boleh nampak uh, satu ahli, satu orang, orang yang masuk parti, satu pemimpin parti ini yang masuk parti. Kita bukan boleh nampak, bukan kita boleh cek, baca scan, chat. Oh, orang ni tak layak nak jadi ahli parti. Bukan kita boleh tahu dia macam tu. Kita tak nampak hati dia, tak nampak dia punya ni. Di cabang pun banyak. Uh, kita dah cari orang yang bagus ni, tengok-tengok. Tak betul juga kan, macam tu. Jadi manusia ni, manusia yang punya karakter ni kita tak boleh ni. Jadi presiden pula nak pergi cek seorang-seorang nak tanda tangan kan. Layak tak layak mereka ni jadi ahli parti. Susah juga. Jadi apabila orang masuk ini kita sendiri menilai dan kita terpaksa. Kita yang ada dalam ni lah. Orang-orang dalam parti inilah yang perlu mereformkan parti. Orang-orang dalam parti inilah yang perlu menyingkirkan kalau kita nampak ada katel ke, ada orang yang ni tak betul ke, ada yang kaki ampu yang menyusahkan kita ke kita. Jadi itu sajalah. Uh, yang terakhir saya nak tahu isu nama-nama yang nak tarik sokongan tu itu kisah dongeng. Memang tak akan berlaku. Itu saja. Sekian, terima kasih. Assalamualaikum. Thank you.